nama? Saya pakai kawan saya tak boleh try lah bagi-bagi. Nama apa nama? Ha? Nama apa? Nama saya Katina. Ha? Nama apa? Nama saya Katina Bajani. Siapa yang telefon? Yang siapa yang telefon mulai? Kawan saya yang telefon. Kawan yang telefon? Oh, dia duduk lah. Pinjam. Kawan saya dekat ni, dekat gambar tu mau, dia balik dah. Dia call saya cuba try tengok. Dia sila-sila beli batu, dia sakit. Pasal apa yang nak hantar baju tu, pasal apa? Sebab baju tu ada apa dengan baju tu? Dia panggil bagi saya bagi pulangkan balik baju ni. Siapa yang panggil baik suruh pulang balik baju? Nurse suruh saya pulangkan baju ni. Oh, nurse pula suruh pulangkan balik telefon yang mulin. Oh, macam ha? Tak boleh jalan. Siapa aja? Tak tahu dia telefon saya disuruh panggil mulin betul-betul nak hantar baju. Oh, begitu. Dia marah kat saya awak tak pulangkan baju hospital pinjam. Tak pulang pun tak apa. Dah salah lah ni panggil mulin untuk hantar baju saja. Tak sengaja. Tak sengaja, tak sengaja. Ni benda ni bukan sia-sia, benda main-main ni. Saya pun pertama kali pun saya sakit masa sakit kuat pun kawan saya yang kuat. Bukan saya. Kok saya nak pecah lah ni. Pak. Janganlah dia buat macam ni. Ambulan untuk macam-macam saja. Kalau kok sakit saja. Ni kok buat ni kalau pula. Kalau kami ada kes lain, kes tu akan jadi masalah. Okey, kok cakap lah. Cakap. Bagi tahu saya panggil bulan sebab nak hantar baju. Okey, cakap. Saya minta maaf. Cakap sebab. Okey. Nak minta baju, nak pulangkan baju. Cakap sekali. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bagi tahu assalamualaikum. Nak pulangkan baju hospital. Saya bagi tahu saya ada panggil bulan. Saya ada panggil ambulans. Saya panggil bulan untuk hantar baju ni saja. Bagi tahu cakap sekali. Hantar baju ni saja. Cakap elok. Assalamualaikum. Bagi tahu ni saya bagi tengah. Assalamualaikum. Saya nak minta maaf. Saya panggil mula untuk hantar baju untuk habis betul. Okey, cakap. Saya nak rakam. Saya minta maaf sebab saya nak pulang ambulans sebab saya nak pulangkan baju kan. Saya pinjam. Okey. Buka baju tunjuk ni. Bawa balai baju tu. Balai tu. Ha?